Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat pagi. Selamat berhujung minggu. Sekarang saya berada di rumah peranginan Persekutuan Mori. Ini keadaan belakang rumah berhadapan dengan pantai Mori. Ni veranda tau. Ni veranda. Veranda tepi bilik saya. Menghadap pantai Mori. Tengok kat depan tu. Cantik sangat. Air baru surut. Air baru surut. Pagi tadi dalam pukul 7 tu, air memang lagi tengah apa orang kata penuh kat depan ni. So, saya ini nak kongsi dengan anda dekat Pantai Morib ni. Sebelum kita sampai ke Pantai Morib ni, dari Port Dickson ada banyak jual buah naga. Buah naga tengok. Dan buah naga ni special ni, dia manis dan murah. Ini budak kenet ni, dia nak belah kejap ni. Okay, jom kita belah buah naga sambil menikmati angin Pantai Morib Selat Melaka. Macam tu pula. Kita belah biasa, saya belah buah naga ni macam ni. Belah dua macam ni. Lepas tu, belah ni. Buah naga dia manis tau. Manis. Kalau yang saya beli dekat, apa ni? Dekat supermarket ke, kat mana-mana kan, kedai buah kan. Dia macam tawar. Lepas tu, yang ni. Kulit dia ni. Kupik macam ni. Ha. Tengok tu. Ha. Purple. Purple lah encik. Berapa? Merah hati. Aman dah balik Kelantan. Hari ni dah kerja. Ada kena handle. Apa ni program dekat pejabat dia. So tak dapat lah nak join. Manis tak? Manis kan? Balik ni kita orang nak beli. Nak beli. Nak beli bawa balik. Kulit ni boleh buat baju. Boleh buat baju. Buat balik bagi itik. Ha. Malah nak pegang. Yat nak rasa Yat? Mel lah sini Yat. Yat pun lepas tuition. Sedap. Buah naga. Tengok warna dia kan. Buah naga ni ada dua jenis tak silap. Ada yang warna. Warna apa dek? Warna putih eh? Putih. Ah, warna putih. Tak, saya macam tak selera pula tengok warna putih tu. Yang ini warna purple ni memang sangat-sangat saya suka. Kalau dia manis lagilah sedap. Tapi kalau tawar tu kan, saya buat air, saya letak gula, tak susu sikit. Manis lah dia. Buah. Buah kesihatan. Tu saya nak kongsi tadi tu. On the way dari, kalau orang dari Sembilan, Johor, Melaka, kalau nak tempah rumah peranginan persekutuan ni, nak check in lah, nak check in, anda akan lalui laluan di mana, dah almost ke rumah peranginan ni, ada kedai-kedai tepi jalan tu yang jual buah naga ni, berderet-deret. Memang famous kat sini dengan buah naga. Dan buah naga dia ada kualiti, manis. Tak rugi beli. Nak balik ni, on the way balik, beli lagi. Bawa pergi rumah peranginan ni, masa nak check in, beli. Balik kan, beli lagi. Murah je. Itulah tu nak kongsi. Kejap ni kita orang nak tengok pantai kat belakang tu. Dia dah surut. Dia dah surut, kita nak tengok apa benda makhluk-makhluk yang ada dekat pantai tu. Iyat tu tak sabar dengan Adin. Okay, bye. Kejap ni kita kongsi kalau dapat lah.